Okay guys, so hari ni kita nak buat steamboat. So ini adalah bahan-bahan yang korang perlukan: serai, daun limau purut, halia dan juga lengkuas, bawang putih dan juga cili. Ikutlah korang nak berdapat. Pastikan yang mengelegak sebelum korang masukkan. Okay, masukkan je semua ni. Kemudian ini rahsia, korang perlu letakkan akar daun ketumbar. Masukkan sekali. Kemudian korang letakkanlah cukup rasa korang ni. Okay, sepatutnya korang tapis dulu tau, limau. So because of ini tak ada any biji, so aku just masukkan dulu. So pastikan korang masukkan semua sini. Dan korang akan biarkan dia menunggu mengelegak seketika lagi sekali. Okay, korang tengok dia dah boil kan, macam ni kan. So kita akan start masukkan perencah. Kita duduk sini dia. Okay, first aku akan masukkan perencah cube. Satu. Kemudian aku gunakan perencah tomyam adapi. Depends lah, korang kalau nak rasa macam Thailand, korang pakai perencah Thailand. Atau korang nak buat perencah sendiri pun boleh. So masukkan je semua ni. Masukkan je semua. Korang masukkan apa saja yang korang nak masukkan. So ini kita masukkan chicken dulu sebab chicken lama masak. Susu belum. Kemudian kita ambil sikit susu manis ataupun susu fresh pun korang boleh buat. Ikutlah korang nak makan susu apa. Ni nak bagikan dia agak-agak rasa Thailand. So ini adalah hasilnya. Cuba kita taste. Sedap. Korang boleh cuba resepi ni. Selamat mencuba.